Untuk tukar color text anda, tekan pada clip text anda dan tekan add style. Pilih font yang anda ingin tukarkan. Anda juga boleh pilih kombinasi color dan border yang sudah disiap. Untuk tutorial ini, saya akan biarkan kosong. Saya akan tukar color text saya. Saya akan tukar color stroke saya. Saya juga boleh masukkan background kepada teks saya untuk menyelahkan teks saya. Shadow juga boleh menyelahkan teks anda. Semoga berjaya!